็มันเตือนครับคือจะชื่อไงเนาะแวบตัวโมงทุกครั้งลายมือเนี่ยลายเนื้อเนื้อมุกฮะวันนี้หมอซาซาเลยเจอบ้างแล้วครับ
Saya dah tusap. Mendal tusap. Saya kerang tusap. Mendal tu si kerang nak lain. Tengah kerang macam aja. Si kerang ke ya tak tu tu nak lain. Tang kering tu lah. Memang roy. Anak ke? Tak lain lu anak tak tu ke berada. Sama lah juga lain berkompak. Lebih kerum lah tu satu ini. Kamera ini. Tak lain ke kita perai sudah min lagi kerang nak punya, betul min tak perai tu, betul nih cakap, betul sah, betul sah, dan min tak kini na, cukup ni ada.
này dưới lúa ở trên này dùng cụ bay cái lúc mà là dùng Đó vậy. Tụt rồi.